Jadi boleh kita lihat hadis 662 wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran fa innama yas'alu jamran falyastaqil aw liyastakthir rawahu Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa meminta-minta daripada orang lain untuk memperbanyakkan harta, maka sebenarnya apa yang dia minta itu ialah bara api. Oleh itu, terserahlah kepadanya untuk meminta sedikit ataupun banyak. Hadis riwayat Muslim.